Maka hari ini saya nak main dengan Wise Handsome Oke. Dan say hi to YouTube Wise. Tak apalah, jomlah kita start terus. Jom. Okay. Wise, kat mana tu? Kau lah kat mana? Okay lah. Okay, hari ni saya nak main game Raven. Tapi saya tak main. Saya tak buat apa-apa. Saya saja main je. Dengan hit Wise Itik ni. Eh, Wise, tu buat pasal malam? Apa? Pasal malam. Apa? Pasal malam, kau tak faham? Sebagai, eh. Duduk ni. Sekejap. Sebagai, eh. Mana kereta? Eh, tak boleh scroll lah. Guys, tak boleh scroll. Pasal mana ni? Oh, bukan. Sekejap, eh. Guys, stop jap. Saya kena, apa? Leave lah. Okey, kita dah masuk. Dan hari hari. Okey, jom kita sambung balik. Kita buat pasar malam guna kereta truk yang kita buat simpan. Wait, Wes, ambil kereta macam ni, Wes. Macam ni. Cepatlah. Ambil kereta macam ni. Oh, nak buat bazar. Ha, betul. Eh, salah. Siapa jawab? Bukan parking kat situ, Macam ni, ikut aku. Parking macam ni, eh. Sini weh, sini bukan situ, sini. Kau kat depan. Depan ni. Okay, now kita tulis kita nasi lemak macam video sebelum ni. Nasi lemak discount je. Discount RM8. Kita buat simple-simple je. Lock ilo tu ni. Okay, dah. Sampai jumpa. Tak apalah. Okey, jom kita start. Alah. Jom. Kau kat sini lah. Kau buatlah nama. Nama. Polis kasut. Alah, ada polis pula. Sabar. Eh, sejak bila pula? Dabut, nama dia Dabut. Oh, maksudnya shit. Ejak. Eh, nak beraya pula. Alah, kita pun je lah. Jom, kita beraya juga. Shum. Okay. Kita dah jadi kita dah pakai baju raya. Baju Melayu. Okay, kita cakap apa? Nasi lemak. RM. Anak tolak aku beli kereta ke depan kenapa? Nasi lemak. Izzat. Apa benda kau buat ni, Izzat? Syasat.
La ilah banyaknya. Banyak mana bang, okay, nak 10. Bang nak 10. Aduh. 10. Apa dik? Dik. Alah. Jelas jelas 10. Apa? Tak boleh. 10. Apa? Ha, 10 apa ya? Nasi lah. Oh. Sabar jap. Sabar jap lagi. Kita sorry guys, tadi ada bunyi bising sikit. Okey, jom kita sambung. Hai viral. Wei wei. Tak payahlah tolak betul. Hey, sorry guys, stop. Kalau saya stop. Sorry, sorry, sorry. Apa masalah? Jom guys, jom jom jom. Itik. Banyak ni lampu itik. Sabar jap. Wei, jomlah pergi tempat lain. Lah, sudah. Dia pun main tolak-tolak. Eh, kenapa ni? Itu sudah setting. Kereta kebal ke tadi? Sekejap, mana kereta tadi? Kereta tadi hilang. Kereta tadi hilang lah, guys. Jom, jom, jom. Sekejaplah, stoplah, jom. Maaf ke kalau saya stop sebab tak ada sebab. Saya tekan stop. Sorry, sorry. Loh, apa benda ni? Ya, ya. Tak jadi apa sah guys. Jom, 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 jom. Tunggu, wait, tunggu, tunggu. Tunggu, okay, okay. Sekejap, kita buang dulu duit, makanan. Makanan, eh. Okey, baik. Kau katilah kat video kau tu. Okey, tahu, tahu, tahu. Sila guys, jom, kita pergi jalan-jalan dulu. Sebab kawan saya dah nak link nak makan. Jom. Uish, ada satu rumah ni lah. Rumah ni cipu macam dia ya. Rumah ni macam yang tadi tu. Apa? Dabut. Ha. Apa ni? Crazy people life here. What? Inilah crazy-nya. Okay, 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 okay. Jom, jom. Hello. Oh, yang ni. Siapa nama dia? Dabut. Kita singgah dulu. Apa? Singgah rumahnya. Ayo. Salah, salah. Okay guys, sorry dia. Kalau saya stop banyak sangat. Sebab ayah saya ada call kawan. Ayah saya. Betul tak? Could not find that. Could not find that. Just search. Okay. Salah. Just search. Probably because I only have kids. My parents are. Baiklah. Saya faham, saya faham. Kita sebetul lah. Apa kata guys? Kita challenge My Braver ni. Some kita guna click to move. Alah, tak boleh lah. Apalah. Ada kawan saya kita main game lain dah guys. Main game apa je? Kita ni. Kita main game. Saya nampak lah. Ha, adik. Adik ni lah yang selalu teman saya. Yang buat pasar. Yang saya cakap sebelum video tu. Yang apa, yang dah subscriber. Subscribe. 100 subscribe. Inilah yang saya cerita. Yang dia selalu buat pasar. Bazar malam.
Kita main apa ya? Sekejap, kita ngelik sekejap. Oh, keren. Kita main apa ya guys? Kita cuba main Pop to Nook. Apalah kita main apa? Tadi saya ada nampak lah. Kita main hide and seek one color. Please know me. Jom kita main ni guys, dia ni yang klik tu move. Kita guna apa movement mode klik tu move. Yes. Jom fight the beat. Apa kata saya kak, korang mesti dah tunggu-tunggu saya nak main Mobile Legend kan. Korang tunggu saya main Mobile Legend. Right? Betul? Ada kali saya main Super Sus. Tapi saya nak tanya yang saya record ni, ada suara ni, korang boleh cuba X recorder ni. Dan korang hanya download je. Ini memang saya suka sangat korang rakam. Dia boleh rakam banyak. Dia boleh rakam sampai malam pun boleh. Saya suka download ni. Okey, sekarang saya tengah rekod. Korang nampak lah kat bawah. 12:45. Macam tu. Okey, jom. Jom kita start The Mobile Legend. Saya baru je tadi main Mobile Legend. Dan kali ni kita main lagi. Saya kena buat. Okay. Jom. Adalah rekod yang semata. Okay. Ini adalah karya fiction. Sebarang nama, watak cerita atau peristiwa adalah rekod semata-mata. Okay. Jom. Kita main apa eh? Kita main custom nak tak guys? Kita main custom. Kita main custom. Kita lawan tujuan or not. One or not. Kita perlahankan volume. Nanti tak dengar suara saya ni. Okay. Jom. Grandmaster saya turun guys. Tak apalah. Custom kan? Betul kan? Custom. Brawl. Nak brawl. Brawl lah. Nak. Kita satu lawan satu. Dua lawan satu. Aduh. Ataupun dua lawan dua. Bukan. Satu lawan dua lah. Betul lah. Kita cek Dora. Idora. Jom. Apa ni? Saya tak tahu sangat pasal Mobile Legends ni. Kita guna Inspire. Baru saya nak guna Inspire. Wush, lancelok epic. Kakura SSG. Haiyalah, depa ni macam-macam. Komputer memang tak ada. Tapi korang jangan ingat skin ada kuasa. Salah bukan. Okay. Kita guna kuasa ni. Sekejap. Jom. Okay, serang sekarang. Jom kita serang. Lihat. Kita serang. Okay. Alah, kenapa kita guna? Guna. Ambil. Okay. Jadi kita ambil HP. Aduh.
Tapi tu memang dah senang. Cuba dah kalau seram tu. Pasal-pasal. Ambil kau. Ui lah. Kita kena ni dia eh. Sini. Kita kena buat macam ni. Kalau kita kuasa yang ke terus meledak kepalanya. Tu kenapa kita kena? Awas sangat guna tu. Jap, tak ada recall. Elah, lantulah datang dia. Takutlah. Okay. Sekarang. Ambil kau lancelot. Rasakan. Wish. Ay, kita guna. Apa sangat lah. Kita punya power pun tak ada lagi. Ni yang apa gambar listrik ni. Saya pandai guna item hidup. Bukan. Minyak tak reti sangat. Badam, alukat, silong je. Itu je saya pandai. Okay, cuba. Lah, dia pun dah musnahkan kita punya tower, guys. Sekejap. Ambil. Sorang-sorang mati. Tuk. Ambil. Kita ambil seseorang ni daripada serangan tadi. Tak ada guna kuasa awal, guys. Kita kena tunggu kita punya kuasa banyak sikit. Ambil kau. Saya tak reti lah guna Dora ni. Kuasanya macam ni je. Cuk. Dah dia ni datang pula lah. Sekejap Lancelot dah datang, guys. Kita bawa dia ke sini. Tolonglah. Korang boleh tak? Saya nak korang tolong saya, guys. Saya tak reti lah. Sekali meledak lo kepala. Oh, tidak sah, guys. Okey, lepas ni kita main klasik pula. Nak tak? Sekejap. Ambil. Yes! Akhirnya cepat pun mati. Takutlah, guys. Jijik, sabarlah Lancelot. Alah, dia ni. Taruh pun macam apalah dia. Mana? Silap. Alah, kat sini. Sekali meledak. Lepas kepala dia, ya. Okey, minyak kita dah ramai. Minyak kita dah ramai, please. Meledak. Kita bagi. Please. Alah. Cepat sangatlah mati. Alah, hidup menonton semula saat kematian. Kita tunggu je, guys. Tunggu je lah. Tengok je lah dia pemain. Jom. Hidup. Nak. Sekali meledak ya, korang tengok ni, guys. Meledak terus. Meledak, guys. Kalau dia pun meledak, tu lah pasal.
So aku lah dah di mana tu. Saya tak letih ML kalau Idora ni. Okay, come on, come on. Pergi sikit. Okay, cuk. Okay, okay, ambil kau. Okay, okay. Okay, okay. Okay, sekarang, sekarang. Alah, minion datang lagi. Tak suka lah macam ni. Okay, serang, serang. Dia pun dah serang tadi. Ambil. Perasan. Pow! Aku nak lari mana? Nak lari mana? Alah, kita yang lari kan. Ambil. Sekali meledak kepala lo ya. Wih, dia punya ramai sangat lah. Ledak guys. Serang, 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 serang. Serang. Ambil. Seorang kau mati. Ambil. Dia baru kita main. Salahlah daripada nak hidup ke. Eh, dia dah datang. Kita kasih lah macam. Kita bagi dia pun. Sini, sini, nama-nama. Ikut. Meledak kepala lo. Meledak kepala lo. Wui, tolong. Meledak kepala lo ya. Meledak. Come on, lagi sikit ke. Lah, minyak ni sempat sangat. Bagus. Okay, senang tu. Lah, dia dah datang dalam celot. Alah. Sabar lah, dia ni tak sempat. Sabar, kita dah pergi jauh. Bagilah kita cek. Ledak kau. Ledak. Terus kepala kau hilang tau kalau aku. Dia pun ni sempat sana. Aku cepat sana lah datang minyak-minyak ni. Kasih sikit. Ambil. Alah. Cepatnya dia pun datang guys. Hai lah. Pelik. Yeah. Klasik pula guys. Klasik pula. Kita dah tukar tau intro ke? Kita dah tukar intro sebab dah 100 subscriber, kita tukarlah intro. Bila subscriber kita dah 200 macam tu. Dah 1000, tukarlah intro lagi. Ha, macam itulah ceritanya. Ada juga tu guys. Korang boleh tak macam ni? Ada juga, saya tengok tau ada video tu. Dia 15 video je. 15 video boleh dapat 153. Pelik. Saya ni video 58. Tapi subscriber 16. Pelik. Macam itulah cerita ni. Itulah, kita start terus. Okey, ni nama korang boleh je. Saya nantilah tunggu habis. Okey, di bawah saya bagi nama saya, di bawah
ataupun di video sebelumnya yang video 100 subscriber saya dapat. Jadi korang tengok jelah nama saya Mukris keluarga 6. Korang boleh je add saya. Dan korang boleh nampak gambar Grandmaster. Carilah sampai jumpa. Kita guna zilong guys. Zilong. Korang rasa? Zilong ataupun badang. Korang rasa? Alukat dua orang dah pakai. Jadi kita ambil badang. Kita ambil badang sebab badang favorite saya. Okay. Roger ialah fighter atau masman. Dan Laila masman. Cho fighter. Franco tank ataupun support. Saya fighter. Charge kerosakan letusan. Kita tunggu. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Kita tengok dia punya team musuh. Musuh team. Harley, Alpha, Melissa, Laila dan terakhir Mia. Wah, ada Franco Master Chef ke? Special dengan saya badang. Susano. Oh, Harley punya Naughty Joker. Harley ni, dia boleh letak topi dia kat tu. Lepas tu, dia boleh hilang. Lepas tu, dia boleh kembali balik kat topi dia. Cung. Macam tu kot rasanya. Hebat juga skin-skin dia apa ni. Okay, jom. Let's go. Sekejap. Tunggu. Okay, jom. Dah start. Okay. Sekejap. Berkumpul. Takkanlah nak berkumpul kat sini ada. Kita kena kumpul. Tak boleh berkumpul. Seorang kena pergi lorong EXP dan lorong emas dan lorong tengah dan lorong jungle. Let's go. Kita tunggu. Melissa dah datang. Lailah. Kita beli item. Mula-mula item kita ialah kasut. Sepatunya, saya tak ingat sangat. Macam mana sepatunya? Macam ni kot rasanya. Rasanya sepatunya macam ni. Boom! Ambil. Boom. Melissa dengan tu tak silap. Saya rasa dia nyorok. Alah, Harley dah datang guys. Sekejap. Kita tengok item. Kita dah beli. Okay, let's go. Boom. Meledak. Lah, Harley dah datang, guys. Hilang dia kat topi dia sekarang ni. Melissa ni memang. Tenang. Lari. Ikut. Rekol guys. Togetherness. Alpha. Jom kita cuba seorang Alpha pula. Nama ni Scarlet. Bukan guys Scarlet. Nama dia adalah banyak sikit. Sini kau Alpha. Sini kau. Ambil. Meledak kat situ. Lah dia dapat pula lah kau. Ke mana lah dia dapat tu? Lari guys. Nyawa dia tambah balik tak ni. Kita pulang.
Okey, serang. Oh, Layla ada kat situ. Tanda je lah. Tanda je. Haa, masih lah. Berundur, berundur. First blood. Jom. Layla mati. Alah. Penyik ni dia. Tak rupa burung penyik. Franco. Apa benda kau buat tu, Franco? Gemuk pun. Lagilah dia nak belagak. Boom! Mantap kau sekali. Lailah, kau datang lagi, Harley. Wih, lari kau macam mana. Wih, syiik. Danai. Jom. Alpha, Alpha. Kita cuba lagi sekali, guys. Cuba lagi. Roger, okay, Roger. Roger, jagalah Roger. Tak faham. Dia nak suruh minion tu lawan. Minion tu manalah kuat sangat. Tak kena. Belah. Ah, Layla saja lah kan. Serang ni guys. Jangan, jangan, jangan. Okay. Okay, come on. Lagi sikit. Cuk. Tak kena bos. Oh, perlindungan tenaga. Alamak, cepat, cepat. Lindung tenaga tu dah nak habis. Kita boleh serang dia punya dulu. Okay. Melissa, Melissa, Melissa bagi. Lah, dia pun ramai lah datang. Alamak, perisai dah turun dah. Korang, korang, korang. Tak boleh lah, tak boleh, tak boleh. Kita sambung balik. Lah, dia pun datang guys. Lah, ish. Lah, dia punya datang je nurut situ. Pijak pula dia pun. Hari ini, biar betul. Lagi sikit je tu. Yes. Mantap. Dia tanda alfa, alfa, alfa. Ada tanda tu. Alfa, alfa. Kau ni bahaya betul lah. Sabar, sabar. Gila dia dah. Dia dah balik. Lagi sikit. Loh, dia ni memang. Masa tu leng je lah. Tak apalah. Saya cakap lah nak. Bila item, kita boleh item. Cepat, cepat. Item, item. Saya tak ingat lah. Eh, bukan. Cuma. Ui, dia pun main. Memang betul lah. Bakal kalian tu bos. Senggol. Heish, sekolah macam tu dah lama dah saya mulai. Ah, tak kena. Ada lain-lain. Ui, dia pun dah serang kita punya guys. Saya tak kurung, batin aku lah kurung dah lama. Mantap, hijau bang. Lepas tu kita lawan, kita main cast. Lepas tu kita main apa guys? Cepat kemak kemak, tunggu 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 tunggu.
kena. Harley susah lah lawan dia tu. Jom. Kita masuk kat sini balik. Kamulah seoranglah Harley tu. Kan. Melissa Harley. Motok. Hilang. Kasih tu kena kuasa ke satu dia tu. Tuh, ambil. Okey. Ini menara lagi satu ni dah nak habis. Kita kena kalahkan Alpha dan Harley. Haris lah. Dengan rasa gembiranya dapatnya melon. Lain-lain. Muhammad Rasulullah. Guys. Lain lagi sikit. Saya tak ada Alpha guys. Kalau ada Alpha. Okay, dah tu. Alpha. Tolonglah musuh. Musuh hilang dari peringatan apa benda dia cakap ni. Haji di depan tu. Tak nampak tu. Kemana tariklah dia Franco. Mana Franco ni dah mati. Okay, jom. Cepat. Mini. Mana ni? Lah, Harley. Okay, let's go. Tak dapat. Bang, sangat dini. Botuk. Wuih. Dia ni. Gila dia. Itu pun lagi sikit je tadi tau. Kau tak. Kalau meledak kau. Kita bangun dari siapa ni? Kita nombor berapa? Kita nombor... Tak tahu lah. Gigi betul lah. Guys, ada Melissa, ada Melissa. Kita tak. Badan ni tak boleh kalau dua orang. Dia ikut lagi trennya. Hop. Hei rugi. Yang kali takat lah terbatal. Masengal. Lagi sikit je weh. Aduh. Lagi sikit je tadi Melissa tu. Tapi Nipper ni memang terbaik ah. Bagi saya. Lah, sudah. Dia pun dapat loot. Tak perasan dia pun serang loot. Sebab tak dengar. Kita kan pelanggan volume. Harley. Pertahankan. Bukan. Pertahankan ni. Bukan. Salah. Dia pun.
dia datang tu. Gimana caranya? Tapi lagi nak buka ring guys. Eh, kalau ring dah lama dah. Betul. Loot-nya. Kita kena kumpul kat sini. Kumpul. Kat sini. Ha, kumpul. Memang betul. Loot kat situ. Yes, dapat. Sekarang loot ni memang kuantan. Kita kena. Ya, tak boleh guys. Tak boleh. Lah, kita ni mana kuat sangat. Macam mana nak serang dia tu? Aku ni dah lah kuat. Kita kena. Pulang guys. Tak mau gue nampak macam tu weh. Mantap sangat. Oh, berkali-kali bertumbuk-tumbuk tuk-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 
Oke, okay, jom. Aduh, rasanya okeylah guys, sampai situ je lah videonya. Nanti saya buat video lain dan see you. Jangan lupa subscribe and like dan jumpa di next video. Bye.